Okay, assalamualaikum semua dan selamat datang ke channel Karysma Store. Okay, jadi hari ini kita nak unbox dan review salah satu daripada mesin jahit portable. Ini salah satu daripada mesin jahit portable yang agak murah, tapi dengan harga yang ditawarkan tu kita rasa berbaloi lah beli. Okay, ni dia mesin jahit portable Brother model LX27NT. Okey, so kita akan unbox dulu. Kita nak tengok apa barang yang dia bagi dekat dalam kotak ni kan. Okey, jom. Okey, kita buka dulu. Alright. Okey, apa ada kat dalam ni? Tu dia. Okey, ni dia ada bagi kat kita siap-siap aksesori untuk mesin jahit ni. Nanti kita tengok. Okey. Ni mesin jahit dia. Kita ada tempat pegang kat sini. Boleh pegang macam ni. Keluarkan dulu. Okey. Letak tepi dulu. Okey. Okey, lepas tu kita ada buku manual kot ni. Okey, ni semua barang yang kita dapat dalam kotak. Kita ada mesin jahit. Lepas tu kita ada ini set aksesori free dia bagi. Okey. Lepas tu kita ada ni, saya tak tahu apa, nanti kita buka. Lepas tu ni kita ada buku manual dan DVD untuk siapa yang nak belajar melalui video lah, boleh. Lagi satu kita ada ni tempat pemijak pedal dia. Ini pedal untuk gerakkan mesin kita nantilah. Okay, mesin ni kita letak tepi dulu. Okay, kita tengok apa aksesori yang dia bagi kat kita ni. Okay, kita ada tapak untuk lubang butang. Ni untuk buat butang macam Melayu ke kan. Okay. Lepas tu kita ada jarum berkembar atau orang panggil apa ataupun twin needle. Dia boleh masuk dua benang kat sini. Lepas tu kita ada jarum biasa saiz 14 lah, kalau biasa saiz 14. Okey, lepas tu kita ada tapak untuk jahit butang sekali dengan dia punya yang ni lah. Dua ni. Ni untuk jahit butang lah. Okey, lepas tu kita ada ini orang panggil spool pin. Ni untuk letak benang lah. Tapi dekat mesin tu pun dah ada satu spool pin ni extra dia bagi. Next dia bagi kita tapak jahit. Ni tapak jahit sembat. Lebih kurang macam jahit tepi lah, tapi tak ada pisau. Kemudian kita ada dapat 3 biji bobin. Okey, bobin. Ni untuk benang bawah. Okey. Lepas tu dia bagi juga kat kita tapak jahit zip. Tapak jahit zip pun dia bagi eh. Okay, dan last sekali kita ada ni apa dia ni? Ini macam screwdriver mini lah, untuk korang buka dan pasang jarum dekat mesin korang tu. Alright. Okay, jadi ni dah semua barang-barang aksesori yang kita dapat sekali masa kita beli mesin portable tu. Tapi kalau dah habis ni korang kena belilah lagi. Okay, lepas tu kita ada satu bungkusan ni, saya tak tahu apa. Kita tengok dulu. Ni. Dia bagi sarung lah untuk korang tutup mesin nanti. Tak adalah berabuk ke apa kan. Dia bagi siap-siap. Cantik juga. Kain ni material dia macam baju hujan macam tu. Dia licin-licin sikit. Lepas tu kita ada lagi satu paket ni. Okey. Okey, dia bagi kita satu DVD. Ni mungkin bahasa Inggeris lah. Dan dia bagi kita buku manual. Maknanya kalau korang tak tahu cara nak pakai mesin ni, bolehlah tengok buku manual ni. Lepas tu dia bagi kita buku untuk buku ni dia ajar beberapa projek yang korang boleh jahit sendirilah. Contohnya apa dia ada ni? Dia ada cara buat uncang, ada apa ni? Lepas tu buat pencil box pun boleh. Pasal ada tote bag. Macam-macam lah. Ni benda basic dia ajar kita lah. Okey. Okey, banyak betul benda free dia bagi. Sekarang kita pergi ke mesin jahit kita pula. Okey. Okey, kita buka dulu. Okey, ni dia mesin jahit kita. Cantik jugalah kan. Dia ada corak-corak bunga kat sini. Untuk siapa-siapa yang suka pattern bunga okeylah kan. Untuk siapa-siapa yang tak suka tu, dia ada satu model ni je. Okay, kat sini kita boleh tengok lah, dia ada beberapa corak jahitan. Banyak juga ni, dalam 27 corak jahitan dia ada. Korang boleh buat zigzag boleh. Yang ni jahit lurus, yang biasa ni jahit lurus. Okay, yang nombor 1 ni untuk siapa nak buat lubang butang lah. Lubang butang pun boleh, untuk baju raya ke apa kan. Dan dia ada corak yang unik. Contohnya macam nombor 8 ni, ini nama dia scallop stitch. Lepas tu kita ada nombor 13 ni pula, ini nama dia bead stitch. Yang sebelah dia ni pula kita panggil arrowhead stitch. Macam mana saya tahu nama dia? Sebab saya kan dah lama menjahit, tu saya tahu. Tak adalah saya gurau je. Dekat depan kotak ni dia ada bagi tahu jenis-jenis jahitan beserta nama dia sekali lah. So korang boleh pilih mana-mana jahitan yang korang nak pakai. Ok, kalau korang perasan dia ada nombor warna hitam dengan warna merah ni kan. Yang warna hitam ni corak jahitan asas lah, macam jahit lurus apa semua dekat sini. Lepas tu yang warna merah ni pula untuk jahit bercorak macam sulam-sulam ataupun jahitan-jahitan yang lebih kompleks lah. Ni dia ada tulis SS kat sini kan. SS tu maksud dia SS, maksud dia sulam super special, tak tahulah. Cara untuk pilih corak tu, kita just pusing je dekat tombol bawah ni. Contohnya nak nombor 3, kita akan pusing ke nombor 3 lah. Lepas tu kalau nak pergi ke corak yang warna merah ni, sekejap saya tunjuk. Kemudian kita ada butang kat sini. Butang ni untuk reverse jahitan ataupun kebelakangkan jahitan. Biasanya untuk awal-awal nak start jahit tu, kita tekan reverse dulu. Lepas tu nak matikan jahitan pun, kita buat reverse. Dekat belah atas ni pula, kita ada batang ni kita boleh naikkan ke atas. Ni untuk letak benang. Bila dah tak pakai, turunkan balik lah. Macam tu. Lepas tu kat sini untuk letak bobin. Untuk letak bobin benang bawah kita kat sini. Dan dekat atas ni, kita ada 3 tombol. Yang pertama ni tombol untuk kita adjust tension benang, nak kasih ketat ke longgar ke kan. Tapi untuk siapa-siapa yang baru belajar, kita sarankan korang letak je dekat nombor 4. 4 ni standard lah, tak ketat sangat, tak longgar sangat kan. Lepas tu tombol yang kedua ni pula untuk kita kawal lebar jahitan kita tu. Kalau zigzag tu kan, korang boleh set lah, korang nak jahitan bercorak tu nak lebar ke, nak halus ke, kita setting kat sini. Lepas tu untuk yang paling hujung ni pula, kita ada tombol untuk laraskan panjang jahitan kita tu. Korang boleh setting untuk jahitan korang tu langkau panjang ke, langkau pendek-pendek ke, boleh ikut suka. Tapi untuk siapa-siapa yang nak jahit biasa, nak jahit lurus biasa ke kan, kita sarankan korang settingkan yang ini ke kosong, yang ni ke 2.5. Lepas tu jenis jahitan buat nombor 2. Yang tu untuk jahit lurus biasalah, yang biasa orang pakai. Tension ni kita biar dekat 4. Tak ketat sangat, tak longgar sangat. Kalau kita nak pilih untuk yang warna merah ni kan, jahitan yang merah ni, okay, kita kena pusingkan tombol ke atas ni. Kita bagi dia pergi dekat yang F ni untuk lubang butang. Kita pergi lagi kosong, bukan kosong kita pergi lagi dekat hujung. Nampak ada SS. Yang ni untuk kalau kita nak pilih yang corak warna merah ni. Ok, sekarang jom kita cuba setting mesin jahit ni. Lepas tu kita akan cuba buat beberapa jahitan lah, tengok ok tak jahitan dia. Ok, mula-mula kita pasang dulu pedal mesin jahit ni. Ok, ni kita pasang ke mesin. Okay, mula-mula sekali kita nak liletkan benang ke bobin kita dulu. Masa baru-baru beli, dia dah bagi siap satu bobin dekat bawah ni. Tengok, dia dah bagi satu bobin dekat bawah ni. Kita akan pakai inilah. Okay, cara nak liletkan bobin dia tu, first kali kita letakkan bobin dekat sini. Lepas tu benang kita letak kat belakang ni. Okay, kita letak sini. Lepas tu kalau korang boleh tengok, nampak tak dia ada bagi nombor ni? Kalau siapa terlupa ke apa ke, ikut je cara-cara dia dah tulis kat sini. Nombor yang hitam ni step-step untuk pasang bobin. Lepas tu nombor yang warna cerah ni pula, yang tak ada bulat ni, ini step untuk kita letak benang bahagian atas. Untuk pasang bobi ni mula-mula kita ikut step dia. Nombor satu, kita kena belitkan ke sini bahagian bawah ni. Lepas tu kita silang. Lepas tu kita tarik pergi dekat bobin dia, kita lilit macam ni. Okey. Dalam 5 kali lilit lah, 5 atau 6 ke, lebih pun tak apa. Okey. Macam ni. Lepas tu kita tolak ke tepi. Korang kena tolak tau. Kalau tak tolak, nanti bila tekan pedal jarum yang gerak. Kalau tolak, maknanya kita akan gerakkan bobin. Okey, kita tekan pedal kaki. Nanti dia gulung sendirilah. Tekan je. Nanti bila bobin tu dah penuh, mesin tu akan berhenti sendiri gulung. Okey. Okey, tengok dia dah berhenti sendiri. Maknanya bobin kita dah penuh lah. So kita boleh cabut. Tolak ke tengah balik dulu. Tolak ke tengah. Lepas tu baru cabut. Okey, nak potong benang ni, dekat hujung mesin jahit ni dia ada pisau kecil. Tu untuk kita potong benang lah. Macam ni. Tengok, senang je kan. Okey, lepas tu kita pasang bobin ni dekat bawah. Dia punya gulungan benang ni kena anti clockwise, orang panggil. Ataupun arah lawan jam lah. Macam ni lah maknanya. Jangan pasang macam ni pula, salah. Dia macam ni. Okey, okay, kita letak dekat dalam ni. Lepas tu ada besi dekat tengah ni, macam cangkuk kecil. Kita kena sekatkan benang kita dekat cangkuk tu, lalukan macam ni. Lepas tu halakan ke tepi ni, masuk dekat celah tepi ni. Lepas tu tarik ke bawah. Dekat bawah ni ada lagi satu pisau untuk potong benang. Kita lalukan je ke pisau tu. Dah. Jadi benang kemas lah, tak adalah terkeluar ke apa kan. Okey, lepas tu kita tutup. Okey, sekarang kita nak sambungkan benang atas ni pula. Kita nak sambungkan benang atas ni ke jarum bawah ni. Okey, cara dia senang je. Kita ikut je nombor yang dia tulis tu. Okey, kita ikut step yang nombor yang macam ni. Jangan ikut step ni, ikut step yang ni. Okey, nombor 1 dia kata kita kena lalukan benang kita kat bawah besi ni. Okey, lepas tu kita tarik je ke atas. Macam ni. Itu step nombor 1 kan. Okey, lepas tu ke bawah. Ni nombor 2. Lepas tu 3. Macam ni lah, 3. Lepas tu naik ke atas. Nampak 4. 4 ni dia suruh U-turn. Kita U-turn. U-turn macam ni. Make sure benang korang tersekat dekat dalam ni lah. Dekat dalam ni dia ada besi. Satu besi tu kena bagi benang korang cangkuk dekat atas dia. Nampak dalam ni ada cangkuk. Kena sekatkan benang korang ke cangkuk dia. Okey, lepas tu nombor 5, nombor 5 masuk celah ni, nombor 5. Okey, lepas tu kita selitkan benang kita dekat besi atas jarum ni. Macam ni. Okey. Masukkan macam tu. Kita lilit benang kita ke duri bahagian kiri ni. Lepas tu kita cangkukkan je dekat atas plastik ni. Macam ni. Kemudian kita tolakkan plastik ni ke belakang. Nanti benang tu akan masuk dalam jarum dia. Senang kan? Lepas tu kita tarik je keluar benang ni. Tarik keluar. Dah siap. Okey, sekarang kita nak cuba jahit kain perca ni. Alright. Kita dah tengok jahitan dia okey ke tak. Okey, kita cuba jahit dulu. Tekan pedal. Okey. Okey, lepas dah sudah jahit, cara nak potong dia, kita potong kat belakang ni. Macam ni. Okey, ni jahitan kita tadi. Ni nama dia jahit lurus. Nombor 3, jahit lurus. Okey, kalau kita nak cuba pattern jahitan lain pun boleh ke? Macam ni contoh dia, kita nak zigzag. Okey, kita tukarkan ke nombor 3. Kita putarkan ke nombor 3 macam ni. Lepas tu nak kontrol lebar mana kita punya zigzag tu, kita laraskan kat sini lah. Nombor 3. Ni 3 ni yang biasa lah, 3. Okey, kita cuba jahit zigzag. Okey, macam ni lah rupa dia bila kita buat jahitan zigzag. Cantik juga. Okey, sekarang kita nak cuba jahitan jenis SS. Kita nak cuba nombor 17 lah. Okey, kita tolak tombol atas ni pergi ke SS. Okey, sini SS. Lepas tu kat bawah ni kita pilih nombor 17 lah. Okey, kita pusing ke nombor 17 ni. Alright. Okey, kita cuba jahit. Macam ni rupa jahitan SS kita, rupa macam rumput pun ada, macam ada duri, lepas tu ada line kat bawah ni. Ok, kita cuba pattern pelik sikit, macam nombor 20 ni. Ok, kita cuba nombor 20, pusingkan ke 20. Ok, 20. Ok, ni rupa pattern dia. Saya pun tak tahu apa bentuk ni. Nampak macam huruf M berbaris panjang macam ni. Pada pendapat saya, untuk sesiapa yang nak menjahit pada kadar yang sederhana, dalam sejam, 2 jam macam tu, kita recommend lah untuk dapatkan mesin portable LX27NT ni. Tapi untuk siapa-siapa yang nak jahit pukal, contohnya dia ambil tempahan baju yang banyak kan, kita tak recommend lah beli yang ni. Kita lebih sarankan untuk beli mesin yang lebih besar lah, mesin industri macam tu, mesin jack ke, mesin singa ke, yang industri. Sebab mesin industri ni motor dia lebih tahan, lebih sesuai lah untuk pakai dalam jangka masa yang panjang. Kebanyakan orang beli mesin ni pun sebab dia ada banyak corak jahitan. Dalam 27 corak jahitan kita boleh pilih. Sebab mesin industri dia tak ada corak-corak banyak macam ni. Ok, jadi itu je lah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe ke channel kita, channel Karysma Store ni. Sebab kita akan post lagi banyak lagi video tentang cara-cara nak pakai mesin jahit, tutorial mesin jahit dan banyak lagi lah. Boleh komen dekat bawah apa konten jahitan yang korang nak tengok lagi lepas ni. Terima kasih kerana menonton dan kita jumpa lagi di video akan datang.